Mais c'est ça! Bala, Celeste ni tu bu, loe bah handa tanah tu ini kilo awam ni na, sah aja tu juga. Manisnya ni lagi jadi entertainment program awi na, yang entertaining awi lekat apa, kerjimu program kerja lagi jadi ni am, video tu loe fokus ni yang video tu, na awi ni birthday ni ngasih dia tu, birthday ni dia ni awi special awi video tu, special awi na challenge awi na. Maki birthday ni awi na awi ni birthday ni Celeste ni birthday awi na special awi na talk jawab ni, aduh na happy birthday my beloved brother, Elias. Prakash Sapai bi, aduh mem, ye, tamna sahaja kanji mau kanji tu mem, tamna lawan kita tu mem, ngasih ni Shanbi tanah punya, kita ni, Shanbi tanah tu ini, ayo ima hai di bukti ada ini ngasih ni, karena ilmu baru kena ni, aduh mem video tu bagi yang video tu like tu view kau begini, komen tu betul, tu tu punishment, aduh ki kerja kita tu hening masing jujur komen tu happy ramu. Parismen lagi selak terakhir tak kau sih? Kelingan itu yang warit. Birthday ni na awak na pindah dah pindah entertainment tu, na tahu lagi entah apa ni mahal lor sana gitu. Aduh, saya keep watching. Aduh. Jadi, are you ready? Yes, after this. Ada tadi, start. Start apa ini? Kau loya le? Kan, orang itu enggak. Habis dia. Habis dia. Sekali. Tadi. Sini, oh, sah. Si bos ni. Si. Bos le. Masak jauh ni. Tau ya. Kau berada di tahun ini yang je, nampak jadi senget loh di tahun raga. Nampak ni gaya ni, betul. Kau hei tiup yang tuan buat. Kau jauh tu. Jauh macam. Ah. Tau ya. Bawa dia boleh ngasih dia masa sahaja ni dong. Oh, kena dah selera kari ni dong. Kari ni kita tahu mana ni. Kita jangan. Sahaja. Mahi ni nama rumah mak. Apa kau yang sahaja? Tahu ni apa sahaja? Kau tahu mana? Aku di bang leh, macam kerja leh macam. Kau tak kerja tu macam mana? Kau kau masih wanda ni. Kau kau masih wanda si ni. Kau nak guna apa? Kau kau nak macam ni main je apa? Tahu apa pun dia. Kau pun dia tahu. Tak tahu eh, untuk makan birthday boy dah, ni mesti tak kencang. Satu kencang, dia makan je. Satu kencang, macam ni kok? Selain dia makan tu, macam ni. Menunggu mesin ni, tu pun kencang, tapi pasal orang ngai ni, kaku. Tak tahu ni, jauh tu orang ngai ni, jadi ni.
Yeah,
The surrender of life is nothing more than the surrender of never die in control. Okay? So the life of the together of never die is the surrender of nothing of the life of together. Huh? Kita mau suruh bangun ini kayak gini gitu. Ngamdra apa, Pak? Ngamdra. Oke, aduh di. Matumu tanggal lah, matumu tanggal lah. Ayo, Pak, ini apa? Ini juga ini jang leh. Bawa apa, Pak? Bawa ini jang leh, Pak. Bawa, wajar. Atau, video saya, sini luar biasa, tri, apa entertainment program. Entertaining luar biasa program, kerana yang jadi, atau maka tahu, ada entertainment program. Nanti saya lihat sedikit, penisipan di leh, jadi, Pak. Inau juga ibarat di spesial yang tahu jam ni atau macam. Paling bela, macam ni. Paling bela, macam ni masuk super bela sahaja. Okay, anyway, itu di entertainment program untuk. Abang apa tu dia? Kau yang ngasih dia mau challenge loh, kan? Challenge saya tadi video cakap tentang pergi program ni loh, macam kita. Inau juga ibarat di kita. Kau ni nak ngasih dia apa lagi special case tu na? Aiyi, ngapain dia ngasih dia? Ngapain dia ngasih dia? Kadang-kadang saya pun langsung kadang dia inau tu na, magi jual friend ni. Jom jom senana kita kenal ni. Tidak kena. Jom senana yo. Jom senana. Bukan cimi yo. Bukan cimi jom senana. Ini saya dah sesuai dengan minat orang ini. Sini ini berjaya. Berdiri sini. Berdiri sudah. Okay. Atau di saya je, mana saya macam tu ni juga. Ina uju ina uju ini berjaya minyak tu mana. ไอ้พวกตัวคนนั้นมาพวกตัวคนนี้อะไรพวกนี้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 ไอ้พวกตัวคนนั้นมาพวกตั
Entertainment garage. Entertainment garage. What is it? Bola sale is now. Actually, Kumar Kumar is also cocky. Power is back. Bola sale is very bad. You know, you buy it. Okay, so. Bola sale is okay. Bola sale is. Ah, but I'm not. I'm not. I'm not. I'm not. I'm not. Last entertainment program. You know, you party here now. I'm going to go to the house. Now we see people in the Mama Tonto, you guide it. I'm going to be a baggy party with an idea. You are again at home. I get a one. Punjiza now was a little. Punjiza now was a little. Are the Palace and Pure? Yeah. Ah, okay. Bala, Bala, Mr. Star! Bala, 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 I'm going to go to the next video. I'm going to go to the next video.